macam mana korang nak tukar reverse camera korang daripada bawah ni, letak di atas seperti Myvi Advance. Jom Zik sharekan kepada korang macam mana korang nak buat DIY ini. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Jadi barang yang korang perlukan adalah ini Zik beli memang satu set dia kamera yang macam ni, memang untuk kita buat jadi macam Myvi Advance. Lepas tu dia bagi sekali dengan drill bit dia untuk senang kita nak ni lah, tak payah nak ukur. Jadi kita drill terus macam ni, pakai yang ni dan dia terus boleh masuk yang ini. Jadi korang tak perlu risau, Zik akan linkkan kepada korang Shopee dekat bawah, dekat description. Korang boleh beli daripada situ. Harga tak mahal, tak sampai RM30 pun. Korang jangan risau. Cuma barangnya adalah daripada China, jadi agak mungkin dalam seminggu lah nak sampai. Jadi yang penting korang kena ada drill lah, supaya kita boleh tebuk dekat belakang tu yang macam Myvi Advance tu. Lepas tu, itu sahaja. Yang lain-lain untuk buka bumper semua, itu peralatan yang biasalah korang perlukan untuk buka-buka barang-barang yang ada dekat kereta korang. Ok, jadi Zik akan buka dulu bumper ni lah. Ada clip kat sini. Lepas tu nak buka bumper dia, mungkin kena buka tail lamp ni. Zik tengok dulu, sebab kalau connector untuk yang ni, dia akan connect dengan lamp ni. Jadi Zik akan buka, mungkin akan buka lamp ni lah. Jadi kita tengok macam mana. Alright, jadi Zik dah jumpa connector dia. Ni connector warna kuning ni lah. Lepas tu dia punya untuk ni merah hitam power dengan dia punya grounding. Jadi yang kuning ni akan sambung yang dekat sini. Ni akan Zik sambung dekat sini lah. Sebab Zik dah sedia ada dah benda ni. Jadi Zik nak bawa ni pergi naik atas. Macam mana Zik nak buat? Mula-mula korang kena buka ni dulu. Sini ada clip, korang buka je clip tu. Tak susah. Lepas tu kat sini ada skru. Lepas korang nak buka ni, korang boleh nampak dalam ni lah. Korang boleh buka dalam ni. Korang boleh nampak lah. Dalam tu ada wire kat situ. Jadi yang macam ni dia buat sambung bawah lah. Tapi Zik nak ambil daripada sini, sambung ke atas, masuk sini, sambung ke tengah sini. Okay, jadi nak buat tu Zik akan ambil daripada situ. Lepas tu Zik akan sambungkan dekat sini lah. Dekat sini, kat sini ada lubang dia. Korang nampak? Lubang tu. Okay. Lubang tu akan masuk ke sini. Dan Zik akan sambung ke sini. Masuk ke sini. Jadi Zik nak test dulu. Test dulu benda tu berfungsi dulu. Jadi Zik akan connectkan ni dengan benda baru ni lah. Untuk tengok benda tu berfungsi ke tak. Sebelum kita bawa dia ke atas. Nanti dah bawa atas ni, tak berfungsi lah. Susah agak kan. Okay guys, moment of truth. Zik dah pasang dah ni merah hitam ni dengan connector dia. So Zik nak tengok lah ni berfungsi ke tak. Jadi jom kita tengok. Okay, jadi Zik dah start kereta. Zik nak tengok lah kalau reverse jadi ke tak. Okay. Alright. Nampak tak? Jadi kamera memang berfungsi. Jadi guys, tengok kamera berfungsi nampak bergerak-gerak tu. Boleh nampak muka Zik tu. Okay, jadi ni dah settle. So kita nak buat masuk dekat bumbung ni pula. Alright, jadi Zik dah naikkan dia. Yang ni dah naik kat sini. Dengan yang ni pun dah naik kat sini. So apa yang kita nak buat? So, okay, nak cabutkan ke atas ni, tekan je ni. Tekan semua. So nanti ni semua boleh buka. Baik, jap Zik buka jap. Alright, dah Zik buka. So kita kena buka yang ni lah. Jadi kita buka yang ni dulu. Lepas tu kita buka dua nut ni. Untuk bukakan semua ni.
Okay, dia rezik tak pasti benda ni nak buka macam ni. Rezik try screw ni, tapi dia memang tak boleh nak buka. Rezik akan teruslah drill kat sini, patut dengan drill kat sini, supaya dia boleh masuk ni kan, masuk dia punya wire tu. Okay, jadi jomlah kita mulakan proses drill. So dia dah bagi drill ni, jadi dia akan masukkan kat sini lah. Okay, Zia akan buat marking dulu marking kat tengah dia. Okay, kita tengok betul-betul tengah. Alright. Okay, so kita teruskan Bismillahirrahmanirrahim. Okay, nampak bulatan dia memang cun nampak. Korang dah tak perlu dah ukur-ukur, so ni memang boleh terus masuk nampak memang cun. Okay, center tak center. Okay, cun. Okay, jadi Zik akan tebuk yang belakang dulu. Disebabkan drill tadi tu dia dah tersekat dah, dia punya benda ni dah tersekat, nak keluarkan pun Zik tak tahu macam ni dah. Jadi dia terpaksa pakai drill yang biasa. Alright, settle guys. Nampak, boleh nampak lubang kat situ. Belakang ni tak berapa cantik lah. Tak apalah, tak nampak pun kan. Tapi ini dah boleh masuk. Jadi kita akan masukkan wire ni dulu. Kita masukkan wire ni dulu. Okay, buat ni. Alright, cun. Yes. Lepas tu kita akan masukkan kamera dia. Yang bestnya sebab ni dia boleh terus masukkan. Tu yang bestnya pasal. Okay, masukkan. Ngam. Nampak, nampak tak cun dia tu? Nampak macam OEM kan. Memang cun guys. Nampak? Hei, nice lho. Nice. Memang nice. Alright, ni dah settle. Kita akan pasang dekat dia punya ni dan test. Alright, kita jadi kita ada satu masalah, iaitu wire ni kita dah buat panjang. Okay, cumanya bila kita nak masukkan, kita nak turunkan dia kat sini untuk sambungkan sini ni macam mana. Yes guys, akhirnya biaya. Okay, caranya adalah Zik ambil satu ni lah, benda yang tali ke ataupun panjang ni. Korang boleh pakai benda yang ni lah, macam tali ke. Betul-betul ikat dengan benda berat, dan Zik masukkan daripada sini. Okay, Zik masukkan daripada sini, masuk. Zik keluarkan. Okay, lepas dah keluar tu nanti Zik boleh ikatkan ni wire ni dekat sini, dan Zik tarik dan dapat balik kat sini. Itu cara dia Zik. Zik fikir. Oh, perlu ni juga perlu berfikiran kreatif juga nak ni, nak betul-betul cantikkan wire ni. Jadi jom kita tengok apa hasilnya. Yes, alhamdulillah akhirnya dapat juga Zik sorokkan wire ni. Tapi kat sini tak dapat, nak sorokkan sikit lah. Cumanya nampak lagi kemas lah daripada kita buat wire terkeluar macam ni kan. Okay, jadi yang ni Zik akan kemaskan wire. Lepas tu Zik akan tutup balik semua.
kan kita akan test dim jadi ke tak. Alright guys, Zik mulai dah excited ni. Alright, jadi Zik dah pasang, siap. Zik dah ni lah, dah balut supaya dia tak, dia tak ni lah, tak tertanggal kan. Lepas tu korang boleh ikat dekat sini supaya dia tak rattling. Bila dia wayang dia tak adalah bersentuh dengan besi ni. Jadi sorry lah bising sikit petang-petang je ni, banyak budak-budak bermain. Okay, jadi jom kita test dulu tengok sebelum kita tutup semuanya. Okay, jadi guys, jom kita tengok kebenarannya. Okay, 1, 2, 3. Yeah, alhamdulillah, siap juga. Mantap. Tapi alamak, dia kena adjust sikit eh, dia punya ni sengit. Okay guys, tadi macam korang tengok tadi Zik terpasang sengit kan. Korang boleh adjust sebenarnya. Korang pakai apa ni, korang boleh cungkil lah pakai, tadi Zik pakai gunting. Korang cungkil je dia akan terbuka. So benda ni bagusnya sebabnya macam Zik tersilap tadi, Zik tak check dulu. Nasib baik Zik tak gam silikon lah. Ni tak payah gam silikon, so tak ada masalah. Macam ni Zik masukkan, dah tersengit, Zik boleh buka balik dan adjust. Jadi macam ni, so tak ada masalah apa-apa, tak ada, kiranya memang dah ketat lah. Jadi yang ni dah betul macam ni. Kalau korang tengok tangan Zik pun dah memang betul lah. Jadi alhamdulillah Zik boleh kemas-kemaskan kereta Zik. Alright guys, jadi kita nak test lagi sekali, jom kita tengok. Yes, alhamdulillah settle. Dah nampak dah. Dia punya kamera dia tak adalah HD eh guys. Kalau macam korang pakai Android, macam Zik, Zik tak pakai Android, Zik dah pakai double din. Dia punya resolution dia okey lah. Nak tengok reverse ni, sebab Zik tak penting sangat kalau nak HD. Tak tahulah Zik nak buat apa kalau reverse nak HD kan. Macam ni okey lah. Kalau malam-malam tu Zik tak pasti. Tapi rasanya kalau malam-malam mesti noise out, sebab harga kamera pun kalau korang tengok tak sampai RM20, tak sampai RM30. Jadi Zik sharekan mana yang kiranya kita mampu beli dan buat sendirilah. Maksudnya memang Zik saja nak beli yang murah RM30 lagi pun, memang Zik jumpa yang tu sekali dengan yang dia, yang penting ni sekali dengan yang dia punya untuk tebuk tu. Sebab kalau kita tak beli yang ada yang tebuk tu, nanti macam bising pula. Sebab kalau kita tak beli yang ada tebuk tu, nanti susah lah korang nak tebuk benda tu. Lepas tu nak ukur pula dia punya bulat tu kan, masalah sikit lah. Jadi sebab tu Zik cari yang senang untuk korang DIY dan senang untuk Zik DIY. Walaupun Zik rasa nak DIY tu sebenarnya memerlukan ilmu yang tinggi jugalah. Sebab Zik buat daripada pukul lepas asar, nampak pukul 7-9 baru siap. Jadi memang perlukan kesabaran. Dan kalau korang tahu kita pun nak PKP ni, korang boleh buat lah slow-slow, tak ada masalah. Jadi ni Zik tak sharekan daripada contoh pemasangan double din, lepas tu terus ke reverse camera. Yang tu Zik akan sharekan kepada korang macam mana korang nak buat DIY. Ada brother ni, dia daripada channel Kita Buat Dia, tak silap. Nanti Zik akan sharekan dekat kat atas ni. Kalau korang nak buat pemasangan yang daripada double din, lepas tu straight ke belakang, Zik tak share lah yang tu. Sebabnya Zik dah ada dekat bawah tu, dan Zik cuma naikkan dia ke atas, dekat punggung tu. Yang ni adalah untuk, kiranya memang untuk Myvi lah, mana yang nak kamera dia macam Myvi Advance. Jadi alhamdulillah, settle lah. Memang Zik dah lama nak buat benda tu, cumanya Zik pergi dekat kedai aksesori, dia orang charge harga RM250. Dan memang Zik tak adalah nak cakap mahal ke, ataupun nak cakap harga Yahudi ke, koyak Israel ke kan, tak lah. Tapi sebenarnya harga tu memang kalau korang test buat sendiri, memang macam Zik pun Zik tak nak lah buat dekat orang. Memang Zik buat kat Zik sendiri je. Sebab penat dia sampai Zik kuat peluh. Lepas tu buat benda ni habis lencun baju. Okay, jadi itu sahaja daripada Zik. Semoganya ia bermanfaat kepada korang. InsyaAllah Zik akan share lagi DIY-DIY yang akan datang untuk korang buat bersama Zik. Dan semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ciao.